Google lagi. Ah, kawan. Kasun gula saya kan? Oh, kawan. Alut laptop ya kan? Alut browser ni kan? Oh. Email yang ada ni? Oh, email yang ada ni. Aru mana ya? Ah, apa lagi ni? Chromebook dia kan? Mang Apple ni dah saya. Ari. Kata ni, mang email ni kita login ni tu apa? Yang mana dengen ni? Phone ni kita angkat ke? Hatulis pahit istu na. Hatulis pahit istu. Oh, ha. Hai tu. Hello. Enam ni, mana email lek? Kawan ni dia nak kalah ni. Dengen ni email lek login. Bye. Hai. Prosen dia. Prosen ni yang kod dekiu ane tu. Enam ni band bank. Palaveni panti teacher kita muka. Palaveni. Balas. Iba mata kan? Palaveni pa. Ina kal me iba dah lah. Iya lah, hari yang naik naik, anda dengan new itu log kalau. Iba kan ni pa, me mat email leka ke? Mali mana me report dah ki, me api baru. Ina hari tu, hundi, iya ma awat dia dek ikat anda dengan me macam. Iti mata mata kan? Hei ni uwa. Palaveni panti ki, naik mata kan? Wenar pasal ni ada. Ikat ti. Aye kan ni pa? Abi orang naik me kiri terang hundi. Hari. Tarawih ni. Hari ni, han ni uwa. Palaveni suruh tarawih nama. Ah, Bobby. Bobby. Oh. Bobby. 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 Hari ni Bobby. Aku rotik kya. B O B B Y. Hari Bobby dah mai. B O B B Y. B O B B Y. Bobby. Capital B O B B Y. Hari ni? Ela. Mari email le deng tagal deng na ini. Ini jawan no email. Ini bisu ke? Itu orang Bobby ni tinggal pindah ni. Ani ni. Bisu ke ni mawar orang. Eh, borok. Mata ni email lagi dengan aku. Mama robot ini ni mi. Teste kat dia nak. Muka tu teste. Mereka balak aku tu pusa aku. Balak pus. Ayo. Pus pak. Hari ni. Ba. Oh. Ayo ni wajar. Mereka mereka pusa mi. Mereka pusa aku balak. Hari ni. Yang ada mana? Yang dia. Terakhir. Pisu ni aku guna tu ni. Yo. Hari ni an email yang kamu nak aku. Ah, apa? Yang ni. Hari hari bye.